Yo, okay. Dalam tutorial kali ni kita belajar macam mana nak liquify text. Kita nak buatkan text tu nampak macam liquid yang tengah cair. Okay. Right, so first kali korang ambil text tool, type tool, and then korang tulislah apa-apa yang korang nak. And then korang besarkan dia, tekan shift dengan alt untuk besarkan dia punya text. Alright, okay, macam saya tulis current kan. And then tekan alt untuk duplicatekan 3 text, 2. So total 3 lah. Alright. And then yang atas dengan bawah ni korang tukar warna dia jadi putih. Okay, and then yang ni korang ambil warna purple. Alright. So korang ada 3 text. Yang putih korang tak nampak, tapi ada kat situ. Okay. And then apa korang buat? Korang pergi dekat blending tool ni, korang double click kat blending tool, korang tukarkan dia jadi specified step. And then korang masukkan nilai dalam 100. Okay. Lepas tu korang tekan yang atas ni pergi ke bawah, and then yang tengah ni pergi ke bawah sekali. Okay. Lepas tu korang ambil direct selection tool. Okay. Ataupun tekan A untuk shortcut dia. Korang tekan dalam points ni, adjust dia macam lebih kurang ke atas macam ni. Dapat macam ni kan. Alright. So apa korang buat? Basically korang select semua text korang ni balik. Korang pergi dekat type, and then korang tekan create outlines. Okay, bila dah create outlines, korang boleh pergi dekat somewhere sini kat wave tool ni, korang ambil warp tool. Then korang boleh macam cairkan dia sikit lah. Alright. Dapat macam ni. Okay. So next step dia, korang copy semua ni, tekan Ctrl C and paste dekat Photoshop. Okay. Bila korang paste, korang dapat pop-up message ni, and korang select pixel and then tekan OK. Okay, dapatlah balik yang apa korang manipulate dekat Illustrator, korang dapat balik kat Photoshop. And then tekan klik button tick. Okay, lepas tu korang pergi dekat filter, korang pergi liquify kan dia. Alright, dekat liquify ni korang boleh have fun lah, tarik-tarik dia. Macam main tanah liat, lebih kurang macam tu. Tarik lagi sikit. Kau boleh gerakkan dia ke kanan sikit macam ni, sini. Fun je, main pusing-pusing kat sini. Alright. Dan tekan OK. Kalau korang nak tambah lagi dia punya liquify tu, korang boleh pergi kat filter and tekan je liquify kat atas ni. Dan dia akan auto buat. Nampak? Dia akan tambah lagi kalau korang tak nak. Kalau korang nak adjust sendiri, korang boleh pergi kat filter dan tekan balik liquify. Okay. Korang dah puas hati. Lepas tu apa yang korang nak buat next? Macam saya nak tambah lagi sikit liquify dia. And then korang pergi double click dekat sini, pergi dekat dia punya layer style dia, and then korang tick dekat gradient overlay. Dan korang boleh pergi lah dekat gradient overlay. And then dekat gradient ni macam saya basically saya ambil basic hitam dengan putih and tukarkan warna kiri ni jadi merah. And then yang kanan ni tukar jadi warna hijau. And then tekan OK. Lepas tu korang main dekat dia punya blending ni. Korang boleh pergi dekat overlay. Overlay lagi nampak style sikit kan. Alright. So macam memang saya nak overlay. Ataupun dekat sini korang boleh tambah lagi putih kat belah kanan sikit. Nak putih sikit. Okay. Alright. So itulah dia.
apa efek yang saya nak buat. Kalau korang nak tambah lagi liquify, korang boleh pergi balik ke filter, tambah liquify lagi. Okay. Alright. Last sekali, korang tambahkan background dia. Ambil rectangle tool and letak kat belakang dia. And then tukarlah colour dia. Macam saya nak main dengan gradient. So saya ambil gradient, rasterize dulu layer kita. And then itu je lah tutorial kita. Okay. Alright, thank you for watching. Ciao.